GG. No, de onda, urulura, coña. Por último, no, pero. Llegué. Es para el. Ya, no tocaba. Ya. Se le lanza. Ya aquí. No. ¿En qué quiere? Mission accomplished. Mucho más suave. Mira, ¿cuál no se quiere? ¡Ajulo! Ya, jolo. Sale, top. Dale, Dua, tiga, satu, dua, tiga. Entra. Mission accomplished. Chun. No, aquí está. Inés, slow. Slow. Thank you. Más. Mission accomplished. Wait, siya? May seorang siya.
Lah, dorang je pergi main team ni. Dah, masuk, masuk. Headshot. Set, set. Set, set. Tak ada, tak ada. Bila ada apa? Dah, 40 satu. Dia tak yellow satu lah. Yellow kami, yellow kami, yellow, yellow. Yellow, yellow, yellow. Jauh lagi kan? Jauh lagi kan? Jauh. Tak ada, bodoh. Baik je budak ni. Dua orang lagi main? Eh, malas lah. Orang ni. Teruk je korang ni. Tak malu ke? Nak, nak kata kom, kom berdari. Alah, satu B entran. Entran pun, entran. Entran pun, dekat body aku, body aku. Datang, datang pun. 2, 3, pasal ni. Kiri, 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 belakang. Ah, sen. Tak baik lah. Tak payah rush gila. Eh, aku tak situ. Airi semua tu. Dah lah, tak pin. Dah tak pin. Aku lag beli. Lag belum masuk base lagi. Dari. Dari. Ini jadi channel nama hari, enggak betul tak jauh. Perdianat. Fatik. Satu masuk apa? Ha. Kau betul benar lah, kau betul. Kiri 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 kiri. Bila? Kanan. Terbenar lagi ya. Terbenar lagi ya. Baik was, baik was. Kokeng, kokeng. B entran, B entran. Allah. Tak apa budak ni. Dia tahu siapa. Mission failed. Hello. Dulu lah korang. Sebab budak ni. Janganlah, rasa budak ori. Okay. Let's go. Kena kick, kena kick aku ni. Ayo ni. Patut be entrance ni. You. Tak ada water. Saya jangan. Nah. Nah. Tak akan duduk situ. Dia masuk. Dah. Tak ada, tak ada. Main lah, main lah. Main lah, main lah. Main, main sorang, main sorang. Bagi dia scope, MSR semua. Dia nari, dia nari. Dia ambil benda ring. Macam asyik, aku dah dah 36 bodoh. Tengok scope kau. Dia penduk ke? Ye. Kalau air you mak. Betul. Salih eh, salih. Eh, adik-adik eh. Dah, satu lagi, satu lagi sah. Dapat kiri eh. Dapat kanan, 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 kanan. Kanan, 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 shot kanan. Tak payah. Shot kanan. Sampah. Telin, telin. Telin, telin. Cakap dia telin. Cakap dia telin, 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 telin. Cakap telin, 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 cakap telin. Betul, serius, serius. Serius, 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 telin, telin. Serius, serius. Syah, serius. Tak bedik, tak bedik. Telin, telin. Mission failed. Ri, ambil bodoh AK ni. Ambil lah.
Adi FK, Adi FK. Adi babi. Charisha, Charisha. Buat lagi ya, hari FK. Beat him. Headshot. One more. Excellent. I replay FK. Yeah.